Kitab Riyadhus Shalihin, fasal murka jika hukum Allah dilanggar dan membela agama Allah Subhanahu wa taala. Firman Allah, "Wa may yu'azzim hurumatillahi fahuwa khairul lahu 'inda rabbih." Dan sesiapa yang menghormati hukum-hukum Allah, maka yang demikian menjadi kebaikan baginya di sisi Tuhannya. Firman Allah lagi, "In tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum." Kalau kamu membela agama Allah, nescaya Allah membela kamu untuk mencapai kemenangan dan meneguhkan tapak pendirian kamu. An Abi Mas'udin Aqabah ibni Amri al-Badari radhiyallahu anhu qala jaa rajulun ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam faqala inni la ataakharu an salati subhi min ajli fulanin mimma yatilu bina fama ra'aitu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam ghadiba fi maw'izatin qattu ashaddu mimma ghadiba yawma idzin faqala ya ayuhan nas inna minkum munaffirin fa ayyukum amman nas falyujiz fa inna min waraihi al-kabir was-saghir wa dzal hajah. Muttafaqun alaih. Dari Abu Mas'ud, iaitu Uqbah bin Amr al-Badri radhiyallahu anhu, katanya seorang datang kepada Nabi SAW dan berkata, saya terpaksa mundur dari sembahyang jemaah subuh kerana fulan yang memanjakan bacaannya. Berkata Uqbah, maka saya tidak pernah melihat Rasulullah dalam suatu nasihat marah sebagaimana waktu itu. Maka bersabda Nabi, hal sekalian manusia, kamu selalu mempersuka, maka siapa menjadi imam harus mempersingkat, sebab di belakangnya ada orang tua, anak kecil dan orang yang berkepentingan. Naam, hadis diletakkan oleh Imam An-Nawawi dalam kitab Babun fil Ghadab, bab di dalam bertindak marah bila mana syiar-syiar Allah dilanggar, dan bab berkenaan memelihara agama hukum hakam memelihara hukum hakam agama. Marah itu pada zatnya adalah tidak dilarang. Bahkan marah itu boleh menjadi satu perbuatan ibadah bila mana dilakukan tepat pada tempatnya. Akan tetapi bila mana marah bukan kepada tempatnya, maka itulah yang dilarang dan dipesankan oleh baginda Rasulullah ketika datang seseorang bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah ausini, wahai Rasulullah berikan nasihat kepadaku. Afwan, marah pada hakikatnya ada sentuhan larangan dilarang oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketika seorang datang kepada Nabi, ya Rasulullah ausini, kata Nabi, la taghdab, jangan kamu marah. Faraddada miraran, la taghdab, diulang berkali-kali oleh Nabi, jangan kamu marah. Di dalam hadis yang lain Nabi bersabda, laisa syadidu bisur'ah, bukan orang yang kuat itu adalah orang yang mempunyai otot yang boleh mengalahkan orang lain, akan tapi orang yang kuat adalah man malaka nafsahu indal ghadab, orang yang mampu mengawal emosinya ketika marah. Maka dalam hal ini hadis-hadis ini menceritakan tentang larangan seseorang untuk marah. Akan tetapi marah boleh menjadi satu ibadah. Marah boleh menjadi tonggak iman. Inna min awthaq ural iman al-hubbu fillah wal bughdu fillah. Di antara tanda-tanda kesempurnaan iman adalah cinta karena Allah, benci atau marah karena Allah Subhanahu wa taala. Marah itu akan menjadi ibadah bila mana dilakukan karena Allah. Seperti apakah marah yang dianggap marah sebagai ibadah? Adalah bila mana nampak hukum hakam Allah dilanggar, dia marah, maka inilah marah yang yang dikatakan marah ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh hada dalam hadis ini
ditampakkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sikap marah ketika berlaku pelanggaran dalam hukum hakam Allah, berlaku pelanggaran dalam adab-adab kalau dilanggar, jangankan hukum, adab kalau dilanggar pun juga, maka di situ Nabi menunjukkan marah sebelum Nabi menegur. Menegur belum tentu marah. Marah sudah mempunyai arti teguran, walaupun tidak bercakap. Baginda ketika ingin menegur kepada salah seorang sahabatnya, ditunjukkan marah dulu, lalu ditegur. Katanya dalam hadis ini, seseorang yang datang kepada Rasulullah. Seorang ini mengatakan, ya Rasulullah, saya datang lewat di waktu subuh untuk bersalat berjamaah dengan satu imam. Imamnya waktu itu adalah Sayyidina Ubay ibn Ka'ab. Ubay ibn Ka'ab ini adalah salah seorang yang dilantik oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq untuk menghimpunkan Quran. Dia seorang qari, seorang sahabat besar. Ketika menjadi imam, bacaannya panjang. Sebab beliau ada seorang yang hafidh Quran. Bukan hanya hafidh saja, menjiwai dengan itu Al-Quran. Jadi ketika baca Quran menjadi imam, panjang karena terlalu menikmati bacaan Al-Quran. Akan tetapi, ketika tugas imam itu terkait dengan tugasan makmum, yang mungkin makmumnya itu ada hal dan seterusnya, sehingga imam membaca dengan panjang, makmum akan gelisah. Sehingga katanya seorang ini mengatakan kepada Rasulullah, aku datang lewat sebab dia kalau sholat panjang, maka datang di akhir supaya dapat terus ruku atau setelahnya. Maka baginda Rasulullah SAW katanya dalam hadis ini, ra'aitun nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam ghadiba. Saya nampak Nabi marah. Fi mau'izatin, dalam nasihatnya. Asyaddu mimma ghadaba yawma id. Aku tak pernah tengok Nabi marah seperti waktu itu. Yakni marahnya marah betul. Apa kata baginda Rasulullah SAW? Ya ayuhan nas, inna minkum munaffirin. Wahai sekalian manusia, di antara kamu ini ada munaffirin. Munaffir itu yang menjadikan orang lari daripada kebaikan. Hadis ini menceritakan bagaimana baginda Rasulullah SAW marah. Kepada apa Nabi marah? Apa salahnya Sayyidina Ubay bin Ka'ab memanjangkan bacaan salatnya? Bukankah yang dibaca itu baik? Bukankah yang dibaca itu Al-Quranul Karim? Ianya adalah menyentuh tentang adab. Dan pada hakikatnya marah di sini adalah bukan marah murka, tapi justru ini marah menyanjung kedudukan imam yang mesti mengetahui adab dan sopan santun di dalam sholat berjamaah. Ubay tidak tersinggung dengan teguran Nabi seperti ini, karena teguran Nabi, marahnya Nabi adalah bukan marah murka tapi marah sayang. Maka dengan demikian Nabi mengingatkan bukan hanya kepada Ubay, tapi tegahan itu ditunjukkan tegas oleh Nabi, ditumpukan kepada setiap imam sepanjang zaman, supaya tidak memanjangkan bacaan ketika menjadi imam. Bila mana karena di belakang atau makmum itu ada orang lemah yang tak mampu lama berdiri, kalaupun duduk tak boleh lama pun duduk, kalaupun sujud tak boleh lama pun sujud, atau di situ ada orang yang sakit, ataupun ada orang yang ada hajat, yakni orang yang dia kerja, dia nak pergi sholat, dia semangat nak untuk tidak terlepas sholat berjamaah di masjid, keluar daripada tempat kerjanya, daripada kedainya untuk sholat berjamaah, tapi imamnya sholat baca surat Al-Baqarah. Bila nak masuk pergi untuk sambung kerja balik, sementara dia terkait dengan orang lain dalam kerjanya, maka Nabi mengatakan inna minkum munaffirin. Di antara kamu ini ada orang yang menjadi munafir, menjadikan orang itu tak datang berbuat baik. Karena perangai imam, kalau ada imam yang panjang dalam bacaannya,
makmum. Imam itu tak payahlah panjang dia punya salat itu. Min al-ayyam ada satu orang dia di pasar. Kemudian dia datang ke masjid atau ke surau untuk disolat berjamaah. Di malam hari, solat itu adalah solat antara maghrib ataupun isya. Imam baca surat apa? Surat Al-Baqarah. Tentunya ini mungkin solat isya lah, pasal panjang. Ini makmum, dia menjadi makmum di belakang. Tak rukuk-rukuk imam. Makmum dah tergesa-gesa nak nak tinggalkan, tapi tak boleh karena malu dan segan. Sampai selesai, maka dia mengatakan, aku tak nak solat lagi di belakang imam ini. Esok hari dia solat di surau yang sama, bukan di sinilah, tempat lain. Kemudian kata makmum itu, aku tengok dulu siapa jadi imam. Nampak imam yang semalam. Kata makmum itu, aku nak tunggu dulu surat apa yang dibaca. Selepas Fatihah dia tak takbir dulu. Selepas Fatihah, imam baca, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Kemudian makmum tanya kepada orang yang baru datang, imam baca surat apa? Gal baca surat Al-Fil. Yang semalam baca surat apa? Surat Al-Baqarah. Al-Baqarah lembu betina. Fil itu gajah. Itu Badui kata semalam surat Baqarah saja panjang macam tu, ini surat gajah mesti lebih panjang daripada yang semalam. Dia tak salat di belakangnya imam sebab diukur daripada antara surat Al-Baqarah dengan surat Al-Fil. Fasyahid adalah imam mesti mengetahui adab-adab menjadi imam. Baik itu bacaannya, baik bila mana berlaku kesilapan, kalau terbatal imam apa patut dilakukan. Wahakadha. Faham dong? Tujuannya adalah Nabi marah di sini adalah bukan ditujukan kepada personality Ubay ibn Ka'ab karena beliau sahabat mulia, akan tetapi sikap adab yang perlu dijaga oleh setiap imam sehingga ditunjukkan dengan tegas oleh Nabi dengan menunjukkan marah, supaya setiap imam bila mana menjadi imam mengingati bagaimana marahnya Nabi kepada tindakan yang menyalahi adab-adab menjadi al-imam. Gerak. Hadis yang kedua. Hadis yang kedua, an Aisyah radhiyallahu anha qalat qadima Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam min safarin wa qad satartu sahwatan li bi giramin fihi tamathil falamma ra'ahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatakahu wa talawwana wajhuhu wa qala ya Aisyah ashaddun nasi adzaban yawmal qiyamati alladhina yudahuna bi khalqillahi muttafaqun alaih. Baca terjemahannya. Dari Aisyah radhiyallahu anha katanya, ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang dari berpergian sedang di ruang tengah rumah, saya tutup dengan tabir yang bergambar. Dan ketika dilihat oleh Nabi SAW, berubah wajah Nabi dan segera menurunkan tabir itu sambil merosak gambarnya sambil berkata, hai Aisyah, seberat-berat manusia seksanya pada hari kiamat ialah mereka yang akan menyamai makhluk buatan Allah. Ada uraian? Tak ada. Tak ada. Hadis ini menceritakan tentang gambar yang dinisbah gambar kepada makhluk yang bernyawa, baik itu manusia ataupun hayawan, yang dinampak oleh Rasulullah kepada sebuah tabir yang ada di hadapan Siti Aisyah. Dan itu ada gambar tamathil, gambar macam gambar berhala ataupun gambar patung dan seterusnya. Maka Nabi mengkoyakkan itu. Kemudian Nabi bersabda, orang yang paling dahsyat di azab nanti di hari kiamat adalah orang yang dia membentuk, menggambar gambar yang menyerupai makhluk Allah Subhanahu wa taala, yakni gambar yang bernyawa. Dalam riwayat yang lain, orang yang bikin gambar-gambar yang bernyawa, baik itu manusia ataupun hayawan, di hari kiamat nanti Allah Subhanahu wa taala akan menyuruh kepadanya, engkau dah buat gambar menyerupai ciptaan makhluk yang bernyawa yang aku ciptakan, sekarang kamu berikan nyawa kepada makhluk itu.
Oleh sebab itu, sebahagian ulama yang mempunyai sifat wara dalam masalah gambar menggambar ini, mereka sampai diambil gambar fotograf saja tak mau, karena khawatir termasuk daripada yang dilarang dalam hadis ini. Dan dalam hadis yang lain Nabi bersabda, la'anallah, Allah akan melaknat kepada al-musawwirin, kepada orang yang menggambar. Walaupun ulama memberikan pandangan berbeza antara gambar yang bersifat fotograf ataupun gambar yang digambar. Yang hampir yang berbeza pandangan adalah berkenaan dengan masalah gambar autograf. Tapi kalau gambar yang digambar gambar manusia ataupun hayawan, memang kita tidak dibenarkan sama sekali untuk melakukan perkara yang sedemikian. Ini adalah bahagian daripada perbuatan orang yang ingin menandingi perbuatan Allah di dalam menciptakan makhluk yang bernyawa. Bukankah kita ramai sekarang yang kadang-kadang t-shirt gambar elakkan daripada gambar-gambar seumpama itu, untuk tidak tergelincir kepada perkara yang dilarang di dalam hadis Nabi Muhammad, sehingga dikatakan dalam hadis ini, orang yang paling dahsyat diadab oleh Allah di hari kiamat adalah orang yang menandingi Allah di dalam menciptakan atau dalam membuat seperti yang menyerupai makhluk Allah Subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam bis-shawab. Gerak baca hadis lagi. وعنها أن قريشا أهمهم شأن المرأة المخزومية التي سرقت فقالوا من يكلم فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالوا من يجترئ عليه إلا أسامة ابن زيد حب رسول الله صلى الله عليه وسلم فكلمه أسامة فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أتشفع في حد من حدود الله تعالى ثم قام فاختطب ثم قال إنما أهلك من قبلكم أنهم كانوا إذا سرق فيهم الشريف تركوه فإذا سرق فيهم الضعيف أقاموا عليه الحد وأيم الله لو أن فاطمة بنت محمد سرقت لقطعت يدها. Muttafaqun alaih. Dari Aisyah radhiyallahu anha pula berkata bahawasanya bangsa Quraisy sibuk tentang wanita Makhzumiyah yang telah mencuri itu, hingga mereka berusaha siapakah kiranya yang berani memintakan ampun kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selain dari Usamah ibnu Zaid, kekasih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka ketika Usamah membicarakan hal itu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tiba-tiba Rasulullah bersabda, apakah kau akan memberikan syafaat bantuan dalam suatu hukum had yang telah ditentukan oleh Allah? Kemudian Nabi berdiri berkhutbah dan bersabda, sesungguhnya yang membinasakan umat-umat yang sebelum kamu itu kerana mereka, jika seorang bangsawan mencuri dibiarkan, dan jika rakyat jelata mencuri baru dijalankan hukum. Demi Allah, andaikan Fatimah puteri Muhammad sallallahu alaihi wasallam mencuri, pasti saya potong tangannya. Bukhari Muslim. Gerak. Wa an Anas radhiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam ra'a Muhammad fil qiblah fashaqqa dhalika alaihi hatta ru'iya fi wajhihi faqama fahakkahu biyadihi faqala inna ahadakum idza qama fi salatihi fa innahu yunaji rabbahu wa inna rabbahu bainahu wa bainal qiblah fala yabzuqanna ahadukum qibalal qiblah walakin an yasarihi aw tahta qadamihi thumma akhadha tarafa ridaihi fabasaqa fihi thumma radda ba'dahu ala ba'din faqala aw yaf'alu hakadha. Muttafaqun alaih. Dari Anas radhiyallahu anhu bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam melihat riak, iaitu kahak di kiblat masjid. Maka beliau berasa tidak suka hingga tampak pada muka beliau. Kemudian beliau bangun menggaruk dengan tangannya sambil bersabda, sesungguhnya salah satu kamu jika berdiri sembahyang, maka ia berbisik pada Tuhan, dan Tuhan di hadapannya antara dia dengan kiblat. Maka jangan meludah di kiblat, tetapi di sebelah kiri atau ke bawah kakinya, atau berbuat begini sambil mencontohkan meludah di hujung serban, kemudian dilipat-lipatnya. Beliau
sallallahu alaihi wasallam lalu bersabda atau mengerjakan sedemikian ini. Dua hadis yang menceritakan keadaan baginda Rasulullah marah akan satu tindakan, di antaranya adalah orang yang meminta agar supaya hukum hakam Allah Subhanahu wa taala boleh untuk digagalkan, atau hukum hakam Allah boleh untuk ada tolak ansur, yaitu ketika seorang perempuan yang mencuri, kemudian datang keluarga perempuan itu kepada Usama ibn Zaid mengatakan, tolong kamu cakap kepada Rasulullah agar supaya hukuman kepada perempuan itu tidak ditunaikan, menggunakan orang tengah, yakni menggunakan syafi' atau orang tengah. Kita dah bahaskan dalam kelas yang lalu berkenaan dengan masalah syafaat, tidak boleh dilakukan dalam hukum hakam Allah, dalam hudud, dalam hukum hakam Allah Subhanahu wa taala, tidak boleh ada orang tengah agar supaya menggugurkan hukum tersebut. Kata baginda Rasulullah, ta'afau, maafkanlah kamu di antara kamu sebelum sampai kepada aku, yakni sebelum diangkat kes itu kepada Rasulullah. Kalau sudah diputuskan faqad wajab. Kalau Nabi sudah putuskan hukum, maka hukum itu kena mesti dilaksanakan. Kalau nak setelkan di luar, setelkan sebelum datang kepada mahkamah yang akan diputuskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi bila mana sudah diputuskan, maka dalam hal ini tidak boleh untuk ada orang yang menggagalkan hukuman, karena itu adalah merupakan satu hukum daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka Usama bin Zaid ketika datang kepada Rasulullah untuk agar supaya memberikan keringanan kepada hukum perempuan yang mencuri itu, maka Nabi marah kepada Usama bin Zaid, dan juga Nabi berkhutbah dan menyampaikan satu penyampaian yang tegas bahwasanya tidak boleh ada tolak ansur ataupun toleransi dalam hukum hakam Allah Subhanahu wa taala. Nabi ketika menyampaikannya dengan marah, ini adalah marah karena membela kepada hukum hakam Allah Subhanahu wa taala. Dan hadis yang terakhir adalah Nabi melihat kepada nukha'ah, yakni nukhamah atau ludah kahak yang ada di dinding masjid. Maka Nabi tidak suka, marah, dan mengatakan, kamu ini kalau salat kamu menghadap Allah Subhanahu wa taala, antara kamu dengan kiblat di situ Allah Subhanahu wa taala. Maka kalaupun meludah, jangan meludah ke hadapan. Mungkin waktu itu dengan cuaca yang panas ataupun banyak kahak yang mesti dikeluarkan, sehingga sementara ia berada di dalam keadaan salat, maka tak boleh meludah ke depan. Kalaupun bukan kahak, apa saja, sisa-sisa makanan mungkin yang ada tersisa, jangan kemudian kita nak buang, karena kalau telan takut batal sembahyang. Kita nak buang kecil itu, tapi buangnya ke depan macam tu, maka tak boleh. Walaupun kecil, tak mesti kahak. Apa saja, kata baginda Rasulullah, antara kamu dengan kiblat ada Allah Subhanahu wa taala, seakan-akan tidak sopan dengan meludah ke hadapan sementara kita sedang bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kan lalu bagaimana? Yakni ke kiri atau ke bawah macam ni, yakni bukan ke hadapan situ, ke kiri atau ke bawah, atau ditunjukkan oleh Nabi dengan mengambil ke selendangnya, dibuka seludah begini kemudian gosok macam tu. Yang penting tidak menodai kehormatan masjid. Maka dengan demikian apa saja yang bentuknya kotor, baik itu maaf cakap orang yang korek hidung, ataupun orang yang keluarkan maaf cakap kotoran daripada mata, ataupun apa saja, jangan diusap kepada masjid macam ni. Ini pun bahagian daripada dia mengotori kepada masjid. Tak nampak, memang tak nampak, tapi tetap mengotori juga. Ini adalah bahagian daripada adab yang perlu dijaga terhadap rumah Allah Subhanahu wa taala. Wallahu taala a'lam.